boleh lah video. Bila dah terang sangat boleh. Ah, this is Aurora. Oh, shooting star. Tapi tak tahu lah nampak ke tak. Itu adalah bulan tau, bulan. Bulan besar. Okay. Kita tengok sekali lagi. This is Aurora. Eh, nampak. Yay. Nampak dalam video. Oh my gosh. Oh my goodness. Ya Tuhanku, ini adalah Aurora, Northern Light, Tromsø. Ha, boleh pun nampak dekat dalam video. Dia terang baru dia boleh nampak. Dan Azhar kena guna flash. Oh, kalau Azhar tengok my naked eyes ni lagi cantik sebenarnya. Kan ya? Ya, tengok tu. Ya, tengok sini. Alah, ya, tengok sini. Sebab nampak Aurora dengan Yayang. Okay, color ni. Wow. Si Aurora dengan Tromsø. Si Tromsø. Bulan. And Aurora. Cantiknya. Tangan je Azhar merakam. Mata tengok sini atas. Dia Aurora ni dia kejap-kejap je. Lepas tu kejap lagi dia hilang, dia pudar. Lepas tu kejap lagi dia muncul pula kat mana-mana tempat. So you have to look up je dekat the sky. Cari dia. Dan di samping Aurora tu ada banyak bintang-bintang kat langit ni. Tak boleh nak kira, tapi tak tahu dalam video show tak nampak. Nampak ke bintang-bintang tu? Okay, kita tunggu lagi Aurora keluar. Tromsø. Bulan mengambang penuh malam ni. 4 September 2017. Tromsø, Norway. Si cantik kan bulan. Oh my goodness.
Thank you.